Nama saya Saraswati, anak perempuan Murti. Saya umur saya 41 tahun, ahli keluarga 7 orang. Saya seorang menerima tidak. Saya juga peserta Empower. Sebelum ni saya tak kerja lah. So saya masuk dalam Empower NCM tu, saya dapat banyak ilmu. Banyak ilmu dan saya boleh jahit sekarang macam-macam jenis kain. Saya memang tak ada mesin jahit, saya pinjam dekat ahli keluarga saya. Lepas ni kalau saya dapat model tu, saya beli sendirilah. Sebelum ni saya memang tak ada pendapatan langsung. Dengan pendapatan saya RM500 ni, so saya boleh belanja untuk anak-anak saya sekolah. Sekarang kan mereka baca online, so saya boleh belanja jugalah untuk mereka beli data ke apa. Dulu bila anak-anak saya minta peralatan sekolah tu, memang saya tak boleh support mereka. So sekarang ni saya boleh support dia orang lah. Dulu suami seorang je kerja, so susah juga nak support semua. So sekarang saya berasa gembira lah, saya pun ada menolong keluarga saya. Dulu satu hari kita masak sekali je kan. So sekarang kita nak dua kali pun boleh masak. Kalau boleh anak-anak saya tak mahu susah macam saya lah. Saya mengucapkan terima kasih kepada khusus NCM ni. Saya harap boleh seteruslah program ni kepada golongan-golongan macam saya lah.